Wassalatu wassalamu ala rasulillah an-nabiyil amin nabiyina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Al-faslu al-ashir, fasal yang ke-10, yaitu dalam fasal berkenaan dengan wasail at-tazkiyah, wasilah-wasilah ataupun sarana-sarana penyucian jiwa. Yang ke-10 kata dia, kata pengarang kitab kita Al-Alamah Asy-Syaikh Sa'id Hawa rahimahullah, fima naqala an Ihya Ulumuddin lil Al-Ghazali. Perhatikanlah pasal yang ke-10, amal ma'ruf, nahi munkar dan jihad. Al-amru bil ma'rufi wal nahyi 'anil munkari wal jihad. Al-amru bil ma'ruf, mengajak orang lain kepada kebajikan ataupun kebaikan, perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. An-nahyi 'anil munkar, mencegah orang lain daripada kemungkaran. Wal jihad, dan jihad, itu memberi pengorbanan kita untuk agama dan juga umat Islam. Perhatikanlah antara firman Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha, surah Asy-Syams ayat 9. Sesungguhnya beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya. Jadi keuntungan berada pada tazkiyatu an-nafs. Dan firman-Nya, dan lihatlah juga firman Allah, wal takum minkum ummatun yad'un ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di kalangan kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Mereka lah orang-orang yang beruntung. Jadi ayat yang pertama tadi, penyucian jiwa, Allah Ta'ala menyebutkan qad aflaha, sesungguhnya beruntunglah. Kemudian ayat yang kedua yang menyebutkan tentang mengajak kepada kebaikan, menyuruh ma'ruf dan mencegah mungkar, Allah Ta'ala juga menyebutkan ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Dan firman-Nya lagi, wahai orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah, carilah jalan yang menyampaikan kamu, yang mendekatkan kamu kepada Allah, dan berjihadlah di jalannya, la'allakum tuflihun, supaya kamu beruntung. Jadi ketiga-tiga ayat ini, satu ayat berkait dengan tazkiyatun nafs, satu ayat berkait dengan al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, dan satu ayat berkait dengan jihad. Dan dalam ketiga-tiga ayat ini Allah menyebutkan yang sama, iaitulah aflaha al-muflihun tuflihuna, iaitu kejayaan, keberuntungan. Jadi kata pengarang kitab kita ini, keberuntungan dalam kedua ayat terakhir di atas bergantung, yakni diikat dengan dakwah kepada kebaikan, amal ma'ruf, nahi munkar, taqwa, amal saleh, dan juga jihad. Hal ini menunjukkan bahawa keberuntungan yang bergantung kepada tazkiyatun nafs mencakupi semua hal tersebut. Jadi menunjukkan bahawa keberuntungan dalam ayat yang pertama tadi, qad aflaha man zakkaha, sesungguhnya berjayalah, beruntunglah orang yang menyucikan jiwanya. Maka penyucian jiwa itu
mempunyai bergantung dengan apa yang terkandung ayat-ayat berikutnya, ayat-ayat selepasnya, yang mana terangkum di dalam itu mengajak kepada kebaikan, amar ma'ruf nahi munkar, jihad dan sebagainya lagi. Jadi sebab itu apa yang ingin difahamkan oleh pengarang kepada kita ialah penyucian jiwa ini bukan saja dengan sembahyang, puasa, berzikir, baca Quran, tidak. Semestinya kita juga perlu untuk berjihad, untuk mengambil tahu masyarakat sensitif ataupun mempunyai kesedaran untuk mengubah kebincangan-kebincangan yang berlaku dalam masyarakat. Bahkan dengan mengajak itu mempertegaskan kebaikan dalam diri. Kita mengajak orang kepada kebaikan, makna kita mempertegaskan kebaikan itu dalam diri sendiri. Ini akan disebut oleh pengarang selepas ini. Sesungguhnya dakwah kepada kebaikan dan yang ma'ruf dapat mempertegas kedua hal tersebut, yakni kebaikan dan ma'ruf itu di dalam jiwa. Dan itulah pensuciannya. Jadi tujuan penyucian jiwa ni adalah nak mempertegaskan apa yang kita nak, yang kita nak buang perkara yang kotor daripada jiwa, dan kita nak mempertegaskan perkara-perkara baik dalam jiwa, iaitu ma'ruf itu sendiri. Sedangkan mencegah kemungkaran dapat memperburukkan gambaran kemungkaran itu dalam jiwa, dan itulah jiwa pensucian. Bila kita cegah orang daripada berjudi, maknanya pada masa yang sama kita sedang mempertegaskan dalam diri kita bahawa judi itu tidak baik, judi itu buruk, dan judi itu haram. Kalau tidak, kita tak akan larang orang lain. Jadi itu dia panggil kesan di sebalik al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar akan mengukuhkan dalam jiwa kita itu sendiri. Demikian pula jihad dapat membebaskan jiwa dari cinta kehidupan dan cinta dunia, di samping merupakan transaksi pembelian jiwa dari Tuhannya. Yang mana kita berjual beli dengan Allah. Berjual beli dengan Allah. Kita memberi jiwa kita daripada Tuhan untuk dibebaskan daripada api neraka. Di mana hal ini merupakan puncak tertinggi yang dapat dicapai oleh jiwa yang tersucikan, yang bersih. Ini sebagaimana disebut oleh Nabi SAW dalam satu hadis, Dirwatu sanamil Islam al-jihad. Kemuncak Islam itu adalah jihad. Nabi menyebutkan dalam hadis itu SAW, Ra'sul amri al-Islam. Pokok bagi urusan agama ini adalah dengan kamu memeluk Islam. Wa amuduhu, tiang agama adalah as-salatu, sembahyang. Wa dirwatu sanamihi al-jihad. Kemuncak bagi Islam itu adalah jihad. Ini yang disebut oleh pengarang kitab kita ini. Di mana hal itu, yakni jihad itu merupakan puncak tertinggi yang dapat dicapai oleh jiwa yang tersucikan. Dan kita merasakan inilah keunggulan para sahabat yang tak dapat diatasi oleh mana-mana generasi selepas itu. Kerana generasi selepas itu, walaupun baik, walaupun soleh, tapi jihad mereka tidak sehebat lagi jihad para sahabat. Sehingga meluasnya Islam sehingga ke pelosok dunia kerana jihad. Kerana jihad. Adapun macam mana kita nak faham merupakan transaksi pembelian jiwa dari Tuhan. Jihad ini adalah dipanggil jual beli kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Saff, di mana Allah Subhanahu wa taala menegaskan
Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang beriman, hal adullukum, maukah kamu aku tunjukkan kepada kamu ala tijaratin, kepada satu perniagaan, tunjikum min adzabin alim, yang menyelamatkan kamu, memerdekakan kamu daripada azab yang tidak terperi sakitnya. Mana perniagaan untuk memerdekakan kamu. Ya, makna kita menjual, ya, menjual diri supaya kita ni bebas daripada api neraka. Ya, lalu Allah menjelaskan bagaimana perniagaan itu. Kata Allah, iaitu kamu menjadikan diri kamu beriman, tu'minuna billahi wa rasulih, kamu beriman dengan Allah dan Rasulnya, wa tujahiduna, dan kamu berjihad, fi sabilillahi, di jalan Allah, bi amwalikum, dengan harta-harta kamu, wa anfusikum, dan juga dengan diri-diri kamu. Dzalikum khairul lakum, yang demikian itulah yang paling baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Ya, jadi itu proses jual beli. Kita menjual diri kita kepada Allah, ya, supaya kita ni diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azab yang tidak terperi sakitnya, iaitu azab neraka. Oleh kerana itu, dakwah kepada kebaikan, amar ma'ruf nahi munkar dan jihad termasuk sarana tazkiyatun nafs, termasuk wasilah penyucian jiwa. Dalam buku kami, Jundullah Saqafatan wa Akhlaqan, ini salah satu karya pengarang kitab kita lah, Alamah Syekh Said Hawa rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fi dunya wal akhirah. Dalam buku dia yang itu dijelaskan rincian berbagai masalah ini, dan kami kutipkan pula penjelasan Imam Al-Ghazali tentang berbagai tingkatan amar ma'ruf dan nahi munkar. Dalam kitab tersebutlah, pada kesempatan ini kami tidak perlu menjelaskannya lagi. Jadi dia suruh kita rujuk dalam kitab sana, kitab dia satu lagi. Dia tak nak perincikan lagi dalam kitab ini kerana kata dia di sana sudah madai. Dia dah masukkan kalam pandang Imam Ghazali berkait dengan tingkatan amar ma'ruf dan juga nahi munkar. Sesungguhnya penataan amar ma'ruf, nahi munkar dan dakwah kepada kebaikan merupakan termasuk kewajipan zaman, mana kewajipan semasa kita pada hari ini ni kena susun balik. Ya, dia panggil perjalanan amar ma'ruf nahi munkar itu mesti disusun, disepadukan dan disusun. Mana setiap umat Islam ni mesti ada sumbangan, dan setiap orang mesti mengiktiraf sumbangan orang lain. Yang tidak boleh kita ini merupakan kewajipan pemerintah Islam atau pemimpin Islam untuk menggabungkan semua kekuatan-kekuatan dan juga kesedaran yang ada untuk diarahkan kepada kewajipan ini. Demikian pula mengerahkan berbagai potensi kaum muslimin di jalan jihad fi sabilillah. Sebab itu Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam satu ungkapan dia menyebutkan bahawa dia kata sembahyang ni hanya dia boleh dipelajari beberapa minit saja. Ya, mana ilmu tentang sembahyang lah. Ya, kalau kita nak kata mungkin berapa jam sajalah. Tapi nak melatih, dipanggil kemahiran dakwah, nak melatih kemahiran jihad, ini memerlukan kepada masa yang lama. Panggil kemahiran itu.
Ya, kemudian jihad. Sebab tu dalam semasa Nabi SAW sendiri pun, yang perkara yang Nabi lakukan ialah melatih sahabat-sahabat dengan kemahiran perang. Kerana zaman itu zaman mereka perlu berperang. Dan di antara peruntukan yang Nabi akan siapkan adalah untuk membeli kuda, membeli unta yang dipanggil yang kuat, yang tangkas. Kerana Allah Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, surah Al-Anfal, وَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُ مِنْ قُوَةٍ. Dan hendaklah kamu mempersiapkan untuk berhadapan dengan musuh-musuh kamu segala yang kamu mampu daripada kekuatan, daripada potensi. Dia kata Syekh Al-Ghazali, persiapan jihad ni perlu masa yang panjang, persiapan yang lebih. Tapi sayangnya umat Islam ni dia berbahas tentang, dia bagi contoh, nak letak tangan di mana, di dada ke, di perut ke. Berbahas panjang lebar. Ini panggil. Dan berbahas tentang masalah fiqh yang boleh mana dipelajari oleh beberapa minit, beberapa jam pun dah cukup. Tapi dibahas panjang lebar. Tapi mereka lupa untuk berbahas dengan panjang lebar dan kewajipan jihad. Ya. Tidak lupa untuk memahirkan diri dengan dakwah, ya, dengan strategi dakwah. Lupa untuk membina kesedaran dalam diri tentang dakwah, ya, kewajipan bersama. Kerana sibuk dengan dipanggil membahaskan perkara titik bengit. Tuhan di mana. Ya. Padahal benda-benda begitu tak disuruh, bahkan zaman Nabi SAW pun tak dibahaskan begitu. Jadi sebab itu ini perlu kita muhasabah. Semulalah cara kita mempelajari agama, menjadikan dipanggil kita ini tidak ada semangat lagi. Mengaji akidah pun defensif. Akidah yang tidak panggil apa, tidak menjadikan kita ni bergerak. Sebab itu tidak ada seorang pun yang kita Islamkan. Kalau orang zaman dulu mereka mengaji dengan Rasulullah, tidak ada sahabat-sahabat yang setelah meluk Islam, walaupun setelah satu sesi pertemuan dengan Nabi, ataupun dua sesi pertemuan dengan Nabi, melainkan dia pulang, dia akan mengislamkan kampung dia, keluarganya, akan mengislamkan masyarakat dia. Berapa banyak yang diislamkan oleh Sayyidina Abu Bakar, yang diislamkan oleh Osman, yang diislamkan oleh Umar. Padahal mereka mengaji akidah dengan Nabi dengan ayat Quran saja. Simple saja. Tapi mereka bergerak. Mereka aktif, dia panggil. Tapi kita ini mengaji cukup banyak. Kitab banyak kita pelajari. Begitu begini, berbincang masalah, berdebat, bertengkar. Tapi peratusan orang Cina, orang India yang masuk Islam di Malaysia ini sangat dipanggil, sangat tipis. Itu muhasabah kita bersamalah. Sedangkan kedua hal tersebut tidak akan terrealisasi kecuali jika nilai-nilai ini telah menjadi akhlak dalam jiwa. Kita tak akan meniru ma'ruf dan nahi munkar, tak akan berjihad selagi tidak menjadi teras, tidak menjadi akhlak dalam jiwa kita. Akhlak ni suatu benda yang mensebati dalam jiwa. Sebelum nilai-nilai itu menjadi akhlak bagi jiwa, maka tetap terdapat jarak yang jauh di antara jiwa dan kesucian. Jadi maknanya kalau kita sekadar sembahyang, puasa, tapi tidak ada kesedaran dakwah, tidak ada kesedaran jihad, tidak suka untuk menyampaikan, maka jiwa kita belum lagi mencapai tahap kesucian yang sebenar. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, sekarang ni kita perlu iktiraf lah kelemahan kita orang Melayu ni. Kita ni terlalu bersifat
Orang kata individu dia panggil. Mana kita malu dan kita tidak ada keyakinan diri. Nah, itu masalah besar bagi kita. Berbeza dengan masyarakat lain, masyarakat Arab sebagai contohnya, mereka masyarakat yang berterus terang. Ya, dia tidak bagi dia dia akan sebut saja kalau dia tak puas hati dengan kita. Kalau dia tengok kita salah, dia akan sebut, dia berterus terang. Dan masyarakat dia pun boleh menerima teguran. Tapi kita orang Melayu ni berkias-kias sebagai contohnya. Jadi sebab itu sebagai langkah permulaan lah. Dan kita nak munculkan supaya kita ini membanyakkan perkongsian ayat Quran, hadis Nabi, buka-buka yang baik, input-input yang berguna tentang agama ni dalam media-media sosial. Dan kita kurangkan perkongsian yang tidak memberi manfaat. Ulasan-ulasan politik sebagai contohnya, ulasan-ulasan tak puas hati dengan orang lain. Baliknya kita pegang pesanan Nabi, balighu anni walau ayah. Sampaikanlah apa yang kamu dengar daripada aku, walaupun satu ayat, walaupun satu ungkapan. Innamal a'malu binniyat. Segala amalan itu bergantung pada niat. Jadi kita sampaikan. Kalau teguran-teguran itu pun kita sampaikan melalui ayat Quran atau hadis Nabi. Kita nak menegur, mungkin kita tengok dalam masyarakat kita ni ada orang yang masih lagi tidak tutup aurat sebagai contoh. Maka kita kongsikanlah ayat Quran atau hadis Nabi yang berkait dengan aurat. InsyaAllah nanti orang baca walaupun seorang, dua orang. Kemudian dan satu lagi, dakwah yang paling baik sepanjang zaman adalah dakwah bil hal, dakwah dengan akhlak. Mana kita jaga akhlak kita dengan kaum Cina, dengan kaum India, kita cuba adakan hubungan. Biar mereka merasai keindahan Islam itu melalui kita sendiri. Jadi itu di antara dakwah juga. Dakwah bil hal dipanggil. Jadi untuk hari ini tuan-tuan sekalian kita berhenti di situ. Selesai kita fasal yang ke-10 dan selepas ini akan masuk fasal yang ke-11 iaitu al-khidmatu wa tawadhu'. Khidmat, kita beri khidmat kita kepada orang lain dan juga kita bersikap rendah diri kepada orang lain. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.